Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Al-Fadhil Ustaz Rusmadi. Kita sambung pada wa yushtaratu likulli minhuma. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa adamana an-naf'a bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Wa yushtaratu likulli minhuma, dan disyaratkan bagi setiap satu daripada keduanya, iaitu ijaratul ain dengan ijaratul zimmah. Jadi pada kedua-dua jenis ijarah ini, ini ada syarat yang mesti juga dipenuhi. Jadi pada perbahasan yang lepas, syarat ijarah zimmah yang tertentu untuk ijarah zimmah itu apa? Ada dua. Kemudian syarat yang tertentu untuk ijaratul ain pun juga diterangkan sudah. Kemudian yang sekarang ni yang berkongsi antara ijarah ain dan ijarah zimmah, kedua-duanya juga ada persyaratan ini. Apa dia? Yang pertama, ilmul muta'akidaini a'malan nusuki indal aqdi, yakni kedua-dua orang yang berakad, yang memberi upah dengan yang diberi upah, al-mu'ajir dengan al-ajir. Al-ajir dengan al-mu'ajir itu, kedua-duanya itu mengetahui a'malan nusuk, akan rangkaian pekerjaan nusuk. Jadi kedua-duanya tahu apa-apa yang akan dibuat dalam ibadah nusuk ni. Mesti kena tahu kedua-duanya. Arkanan sama ada rukun-rukunnya, wa wajibatin sama ada wajib-wajibnya, wa sunanan dan juga sunnah-sunnahnya, ala taraddudin. Tapi ala taraddudin fi mal muradu bis sunan. Cuma untuk masalah sunnah itu, sunnah-sunnah dalam nusuk ini, sama ada haji dan umrah tu ala taraddudin, atas ada taraddud. Taraddudnya maksudnya ada satu ulama ni, seorang ulama ni dia macam mana kita kata, dia taraddud, dia ragu, dia berbeza pandangan dengan dirinya sendiri, dia ada agak-agak kesusahan lah nak menentukan apa dia yang dimaksud dengan sunnah ni. Adakah sunnah yang dimaksud sunnah yang diijma'kan, ataupun sunnah mengikut mazhab orang yang diupah. Sebab masalah sunnah dalam nusuk haji dan umrah ni kan pandangan ulama berbeza-beza antara satu mazhab dengan mazhab yang lain. Maka yang dimaksud kena tahu sunnah-sunnah nusuk ni apa? Sunnah nusuk yang macam mana? Sunnah nusuk yang mengikut mazhab orang yang diupah ke? Atau sunnah nusuk yang disepakati ulama semua mazhab ke? Itu ala taraddudin. Ala taraddudin. Di antara yang taraddud itu adalah Imam Ibnu Hajar sendiri. Imam Ibnu Hajar beliau taraddud. Sunnah yang dimaksud ni sunnah yang macam mana? Sunnah yang diijma'kan ke? Ataupun sunnah yang memang masyhur di mazhab orang yang diupah. Jadi ada kemungkinan-kemungkinan macam tu. Ada kemungkinan-kemungkinan lagu tu. Kemudian mana dia? Tu. Fala budda, maka semestinya lah. Fala budda, maka semestinya lah. Min nau'i ta'yinin lahu. Maaf tadi. Atau terlewat. Wa qasdin nusuk. Wa qasdin nusuk ammanistu jiralahu, dan juga wa qasdun nusuk. Wa qasdun nusuk. Dan juga kedua-duanya itu, wa qasdu bukan wa qasdi, wa qasdun nusuk, dan orang yang berakad itu, qasdun nusuk ammanistu jiralahu, diniatkan apa maksud ibadah tu. Qasdun nusuk, ibadah apa yang diniatkan untuk diupah ini, wa qasdun nusuk. Jadi meniatkan ibadah yang kepada apa yang diupah itu, ibadah apa yang nak diupah ni. Wa qasdun nusuki ammanistu jiralahu, dan meniatkan nusuk ibadah apa, jenis ibadahnya haji ke, umrah ke. Kemudian kalau haji gapo? Ifrad ke, tamattu ke, kemudian kiran ke, atau mutlakun nusuk ke, atau macam mana? Wa qasdun nusuki, dan
meniatkan untuk nusuk, memaniatkan untuk nusuk, untuk ibadah itu, ammanis tu'jiralahu, daripada orang yang diupah baginya menjalankan ibadah. Maka karena disyaratkan nusuk tadi itu, fala budda, maka semestinya lah, min nau'i ta'yinin lahu. Fala budda, maka semestinya lah, min nau'i ta'yinin lahu. Alhamdulillah. Ni. Okey. Fala budda, maka semestinya lah, min nau'i ta'yinin lahu, daripada jenis menerangkan kepada orang yang diupah. Jadi si orang yang mengupah, dia mesti menerangkan kepada orang yang diupah, pada ketika itu apa, apa ibadah yang nak diupah itu, apa ibadah haji yang macam mana, atau umrah yang macam mana. Ibadah umrah, ibadah haji ifrad ke, qiran ke, apa semua tu mesti kena diterangkan kepada orang yang diupah. Orang yang mengupah kena diterangkan, kena menerangkan kepada orang yang diupah. Orang yang diupah pun kena jelas juga pada ketika itu. Indal aqdi, ketika akad. Ketika akad, kedua-duanya mesti kena jelas dan tahu apa ni tujuan pengupahan ni, untuk menjalankan apa, ibadah haji yang macam mana, atau umrah yang macam mana, mesti kena jelas. Wal ihram, dan juga ketika berniat ihram, si orang yang diupah pun juga mesti kena jelas, kena terang, kena tentukan. Itu dia. Kemudian wa qaunul ujrati, dan keadaan upahnya itu adalah maklumatan. Itu hendaknya diketahui. Jadi semasa akad itu mesti kena jelas dah. Mesti kena tahu, mesti kena terang. Berapa upahnya. Itu kasamani, sama seperti harga. Ketika kita nak beli barang, kita mesti kena tahu berapa harga barang yang kita nak beli ni. Maka begitulah juga ketika mana kita nak berakad ijarah untuk haji badal ini, maka orang yang diupah mesti kena tahu berapa dia diupah. Orang yang mengupah pun mesti kena tahu juga berapa dia nak mengupah. Kemudian wastijma'ul aqidaini ma syurita fil ba'i wal mushtari minat taklifi wal rusdi wal ikhtiyari illa mastusniya. Kemudian juga istijma'ul aqidain, kedua-dua pihak yang berakad. Al-mu'ajir dengan al-ajir ini, orang yang mengupah dan orang yang diupah itu mesti cukup apa yang disyaratkan pada si penjual dan pembeli. Jadi syaratnya sama. Seperti mana disyaratkan kepada penjual dan pembeli, maka disyaratkan mesti kena cukup syarat juga orang yang berakad ijarah ini. Orang yang berakad ijarah untuk haji badal ini, wastijma' dan cukup. Cukup apa dia? Oleh dua orang yang berakad itu masyurita, apa yang disyaratkan juga pada penjual dan pembeli. Apa yang disyaratkan? Minat taklif min tulil bayan, bayan kepada mak. Minat taklifi, daripada taklif, bahwasanya kedua-dua pihak yang mengupah dan diupah itu adalah mukallaf. Warusdi, cerdik bijak. Wal ikhtiyar, dan juga pilihan sendiri, bukan dipaksa melakukan akad itu. Jadi kedua-dua pihak itu mesti ada mukallaf, mesti orangnya rasyid, dan mesti juga mukhtar. Illa mastusnya, melainkan apa yang terkecuali. Apa dia yang terkecuali? Dalam jual beli itu tak boleh ada takkid, tak boleh ada tempoh. Tapi dalam ijarah dia tak memang mesti bertempoh. Sebab nama sewa menyewa ni kan mesti ada tempoh dia. Jadi itu disebut mastusnia. Jadi illa mastusnia, melainkan apa yang diistisnakan, dikecualikan, yaitu tempoh tadi tu. Yaitu contohnya tempoh. Dalam jual beli, tak ada jual beli bertempoh tu, tak ada. Aku jual dengan harga sekian untuk masa 20 hari misalnya, tak ada. Tapi kalau dalam ijarah, itu ada masalah tempoh. Dalam tempoh tu ada. Itu illa mastusnia. Jadi dalam ijarah tidak seperti jual beli hukumnya. Tidak seperti jual beli yang mesti kena tak ada tempoh. Kalau jual beli kan mesti dah nama jual beli itu
dah kekal lah. Tapi kalau sewa menyewa kan ada tempo. Okey. Wafil ajiri, dan syarat untuk orang yang diupah pula li fardin nusuki menjalankan fardin nusuk, menjalankan ibadah nusuk yang fardu ini khasatan secara khusus. Jadi untuk orang yang diupah bagi menjalankan fardin nusuk, menjalankan ibadah haji dan umrah yang wajib itu, maka dia kena ada syarat nih. Kalau tak cukup syarat ni, tak boleh. Tak gugur haji badalnya kepada orang yang mengupah dia. Wafil ajiri, dan pada orang yang diupah, li fardin nusuki khasatan, untuk menjalankan haji badal umrah badal yang wajib secara khusus. Itu syarat tambahannya, orang yang buat haji badal dan umrah badal wajib ni mesti dia kena al-bulugh, dia mesti al-bulugh, dah akil balik. Kemudian wal hurriyatu, dan juga orang merdeka. Lazukuratu, tapi tidak disyaratkan mesti lelaki. Jadi kalau yang haji badal itu ada perempuan, yang menjalankan haji badal itu ada perempuan, ya insya-Allah tak ada, bukan insya-Allah, secara pasti tak ada masalah. Lazukuratu, tidak disyaratkan laki-laki. Tak disyaratkan lelaki, perempuan pun boleh menjadi pegawai atau petugas haji badal. Itu dia. Kemudian wa kaunul mahjuji anhu, dan disyaratkan keadaan orang yang dihaji badalkan. Syarat keadaan orang yang dihaji badalkan pula, mayyitan, adalah orang mati. Jadi yang dihaji badalkan dengan hajjatul Islam, dengan umratul Islam ni, adalah syaratnya mesti kena mayyitan. Mesti adalah orang mati. Wa kaunul mahjuji anhu mayyitan, mesti adalah orang mati. Au ma'duban biizni, atau orang yang lumpuh dengan kebenaran daripada orang yang lumpuh tadi. Artinya dia masih hidup tapi dah lumpuh. Dah lumpuh, tak boleh dia untuk pergi haji dengan dirinya sendiri. Maka dia membenarkan orang lain untuk menjadi haji badalnya dia. Okey, itu syaratnya. Syarat al-mahjuji anhu, syarat orang yang dihaji badalkan tadi. Kemudian wabayanu, dan juga menerangkan, ada juga keterangan annahu ifradun au ghairuhu, bahwasanya itu ada haji ifrad ke ataupun haji yang lain, haji tamattu ke atau haji qiran ke, ini stujira lahum, jika seandainya diupah orang yang diupah itu bagi menjalankan ibadah haji dan umrah. Jadi kan diupah untuk menjalankan kedua-duanya, ibadah haji dan umrah, maka perlu diterangkan ini hajinya jenis haji yang macam mana. Haji ifrad, haji dahulu baru umrah. Haji tamattu, umrah dahulu baru haji. Haji qiran, haji bersama-sama dengan umrah. Maka perlu dia diterangkan, perlu diterangkan jenis haji yang haji umrah yang dibuat ini. Kalau seandainya orang tu diupah untuk menjalankan kedua-duanya sekali. Diupah untuk menjalankan kedua-duanya sekali. Cara kedua-duanya tu lagu mana? Apakah dengan cara ifrad, haji dahulu baru umrah? Apakah dengan cara tamattu, umrah dahulu baru haji? Apakah dengan cara qiran, haji bersama-sama dengan umrah dalam satu pekerjaan? Ataupun diupahnya itu limut lakin nusuk, untuk mengerjakan haji umrah secara mutlak. Artinya dia tidak daripada si orang yang mengupah itu, dia tidak menentukan. Dia tidak menentukan, dia kata buat secara mutlak sahaja. Dia suruh buat secara mutlak sahaja. Fa'in abhama, tapi kalau seandainya dia secara mubham, kalau seandainya dia abhama, dia buat secara mubham, dia tidak menjelaskan, hanya sebut buat haji sahaja, tapi tak jelaskan apakah hajinya ifrad ke, qiran ke, tamattu ke, ataupun hajinya haji mutlak ke, dia tidak jelaskan. Dia tidak jelaskan macam tu.
Maka batal lah. Itu akan jadi batil. Akadnya itu akan jadi akad yang batil. Akadnya jadi akad yang batil. Jadi bila dia akadnya jadi akad batil, ijarahnya jadi ijarah yang tidak sah, maka macam mana? Lakin yaqa'u lil mustajiri bi ujratil misli. Akan tapi dia akan apa? Akan menjadi hajinya tuh dah jadi akadnya saja yang batil. Akadnya saja yang batil. Bila akadnya batil, tapi tetap yaqa'u lil mustajir. Tetap si orang yang buat ibadah tadi itu, yang buat haji ibadah tadi tetap sah. Tetap sah untuk orang yang diwakilinya. Bi ujratil misli, tapi dia tak dapat ujratul musamma, dia dapatnya upah standard sahaja. Jadi akadnya batil, tapi hajinya tetap sah. Lakin yaqa'ulil mustajir, akan tetap berlaku hajinya itu untuk mustajir, cuma dapatnya apa? Ujratil misli. Dapat upah standard sahaja, bukan dapat upah musamma. Kalau seandainya abham, kalau seandainya mubham, tidak ditentukan tidak ditentukan secara jelas apa dia jenis ibadah yang nak dibuat ini. Sini ada berlaku kesamaran. Karena berlaku kesamaran, akad upahnya jadi batal. Tapi tetap ibadah yang dijalankannya sesuai dengan niat, dan karena sudah dapat keizinan daripada orang yang mengupah, maka tetap akan berlaku hajinya tadi ataupun umrahnya tadi itu, cuma si orang yang menjalankan akan mendapatkan upah standar. Titik. Kemudian syarat yang seterusnya, wa alla yustarata 'alal ajiri mujawazatul miqati bila ihram. Dan juga bahawa tidak disyaratkan ke atas orang yang diupah mujawazatul miqat, melangkaui miqat tanpa ihram. Jadi tak boleh ketika ketika mereka berakad ijarah lalu si pengupah mensyaratkan mesti melangkau miqat tanpa ihram. Ini sebab syarat melanggar akan ketentuan hukum hakam. Tak boleh melangkau miqat tanpa ihram kan. Jadi kemudian juga disyaratkan wa ayyakunal ajiru zahiral adalati ma lam yuayyinhu al-musi awil ma'dubu ma'al ilmi bihalihi. Dan hendaknya orang yang diupah itu ada zahiral adalati, wa ayyakunal ajiru zahiral adalati. Dan hendaknya bahawa orang yang diupah itu zahiral adalah. Adalahnya itu zahir. Nampak memang orang itu adalah orang yang adil. Ini malam yu'ayyinhul musi. Ini selama mana dia tidak ditentukan sendiri oleh orang yang berwasiat. Jadi orang yang berwasiat tidak melantik sesiapa untuk menjalankan ibadah haji badal nih. Jadi dia tak melantik sesiapa, dia bagi begitu saja duit. Nih dia kata ada duit 15.000, tolong carikan orang untuk buat haji badal aku misalnya. Kata orang yang berwasiat tadi tuh. Maka kalau dia tidak ada menentukan, maka kita sebagai orang yang menerima wasiat ini, kita kena carilah orang yang zahiral adalah, yang nampak zahir keadilan dia. Artinya memang orang ini adalah orang baik, kita tahu dia ni, kita kenal orang yang kita upah ni orang baik, maka dialah yang akan diupah. Awil ma'dub ataupun orang yang lumpuh tadi tu, orang yang lumpuh yang tak boleh pergi haji dengan sendiri tadi tu, dia mesti kalau dia tidak ada tentukan, maka mestilah orang yang diupah itu mestilah orang yang zahirul adalah. Ma'al ilmi bihalihi, bersama dengan pengetahuan dengan keadaan orang yang diupah tadi itu. Artinya orang ni memang, artinya kita upah tu bukan karena nampak semata-mata zahirul adalah saja. Tapi memang kita kenal dan tahu keadaan dia macam mana kan yang sebenar. Bukan kerana tengok macam warak je ni orang, lalu kita upah jadi pergi haji badal untuk kita, tak. Mesti kena tahu keadaan dia lagu mana. Mesti kena tahu keadaan orang yang diupah tu lagu mana. Wa ayyakunal mustajaru lahu mimma yutlabu fi'luhu minal mahjuji anhu. Dan juga
bahwasanya bahwasanya benda yang diupah tu, wa ayyakunal mustajaru, dan bahwasanya ibadah yang diupah itu, ibadah yang hendak dilaksanakan oleh orang yang diupah itu apa? Mimma yutlabu fi'luhu, daripada apa-apa yang dituntut mengerjanya, artinya adalah menjadi kewajipan, sudah menjadi kewajipan orang yang dihaji badalkan. Artinya orang yang dihaji badalkan ini dia memang ada kewajipan haji pada ketika itu yang belum dia tunaikan, tapi apabila dia dah mampu pergi haji ternyata dia lumpuh. Misalnya, jadi artinya apa? Ada tanggungan kewajipan yang perlu ditanggungnya pada ketika itu. Maka pekerjaan itu disyaratkan wa ayyakunal mustajar, syaratnya juga bahwasanya pekerjaan yang diupah itu adalah pekerjaan haji atau umrah yang memang diwajibkan kepada orang yang dihaji badalkan. Jadi misalnya orang itu adalah menjalankan kena ada kewajiban menjalankan hajatul Islam, tapi dia tak boleh buat. Dah mampu tapi dia tak boleh buat sebab dia lumpuh, atau dah mampu tapi dia meninggal dunia, sepanjang hidupnya tak pernah pergi haji. Jadi ibadah yang dilakukan itu adalah memang perkara yang wajib dekat itu orang. Jadi misalnya dia itu seperti itu, ketika dia hidup dia dah mampu dah pergi haji, daripada sudut keuangan dia mampu, tapi sampai ke mati dia tak pergi haji. Bila dia mati maka kena pergi haji, haji badal lah, kena buat haji badal lah, syaratnya tu. Kemudian wa ayyakuna bainal ma'dubi wa Makkah masafatal qasri, wa ayyakuna bainal ma'dubi wa Makkah masafatal qasri, dan hendaknya masafatul qasri jadi isim yakunu. Wa ayyakuna, dan bahwasanya adalah jarak antara orang yang ma'dub, orang yang lumpuh dengan Mekah itu, jarak perjalanan yang boleh diqasar. Jadi sekurang-kurang untuk haji badalnya sah tu, jarak antara orang yang lumpuh dengan Mekah itu dah seperti jarak perjalanan yang boleh untuk qasar, iaitu 2 marhalah. 2 marhalah antara Ma'dub dengan Mekah. Antara Ma'dub dengan Mekah tu kena 2 marhalah sekurang-kurang. Jadi macam kita di sini, itu dah lebih daripada cukup dah. Wa ayyusi al-mayyitu bin nusuki in kana tatawuan. Kalau seandainya haji itu haji sunat, maka syarat sah untuk ijarahnya ini adalah bahwasanya si mati itu mewasiatkan menjalankan ibadah haji atau umrah dari itu jika seandainya sunat. Artinya kalau dia tak ada wasiat untuk umrah badal atau haji badal yang sunat ini, dia tak ada wasiat, maka tak perlu buat haji badal dekat dia. Atau umrah badal dekat dia, sebab hajinya hanya haji sunat, umrahnya hanya umrah sunat sahaja. Jadi kena ada wasiat. Kalau nak buat haji badal umrah sunat, haji badal umrah badal yang sunat, maka kena ada wasiat. Kemudian wa alla yatakallaf, dan hendaknya tidak ada takalluf. Wa alla yatakallafa, dan hendaknya tidak memaksakan diri oleh al-ma'dub, oleh orang yang lumpuh itu, al-hajja, akan haji. Jadi orang ni dah lumpuh, dia tak boleh pergi sendiri, maka dia upah orang lain untuk jadi haji badalnya dia. Tapi kemudian orang yang lumpuh ni memaksakan diri untuk pergi haji. Wa yahduru ma'ajirihi, dan dia berhadir haji bersama dengan orang yang diupahnya. Ini jadi apa? Jadi batal lah akad ijarahnya macam ni. Wa illa, dan jika dia paksakan pergi haji juga orang yang lumpuh ini, hadir dia, orang yang diupahnya hadir haji tahun itu, dia pun juga hadir haji tahun itu, maka in fasahat, terbatal akad ijarahnya. Wa waqa'a lil ajir, jadilah haji badal itu menjadi milik si orang yang diupah. Jadi bukan haji badal lagi jadinya.
Jadi haji orang yang diupah itu sendiri. Tapi dalam masa yang sama, wastahaqqal ujrah dan dia berhak mendapatkan upahan. Sebab apa? Sebab bukan taksir daripada si orang yang diupah. Ini adalah daripada asbab karena si orang yang mengupah memaksakan diri. Itu dia. Wa alla yashfiyal ma'dubu min adbihi. Wa alla dan hendaknya bahwa tidak sembuh oleh orang yang lumpuh itu daripada kelumpuhannya. Tak sembuh orang yang lumpuh itu daripada kelumpuhannya. Wa illa dan jika dia sembuh, jika dia sembuh, ternyata masa musim haji itu sembuh orang yang lumpuh tadi itu, dia boleh pergi haji dengan sendirinya. Banalil ajr. Maka jelaslah ianya adalah menjadi haji orang yang diupah semata-mata. Wala ujrah dan dia tidak berhak mendapatkan, orang yang diupah tadi itu tidak berhak mendapatkan upah. Kenapa? Karena sudah hilang asbab dia diupah tu sudah hilang. Jadi dia tidak berhak lagi mendapatkan upah. Bukan ketaksiran daripada orang yang mengupah, tapi karena memang dia sudah tidak berhak untuk mendapatkan upah karena asbab dia diupah tu karena lumpuh kan orang tu. Ni orang tu dah tak lumpuh, dah sembuh, dah boleh pergi haji dengan sendiri, maka hilang asbabnya. Maka okey, hajinya jadi hajinya orang yang diupah, tapi dia tidak berhak lagi dapat upah. Tak berhak lagi dapat upah haji badal. Titik. Fatahassal maka kesimpulannya, anna syurutal ainiyah bahwasanya syarat-syarat ijarah ain itu ada 28, wazimmiyah itu ada 16. Syarat ijarah ain ada 28, ijarah zimmah ada 16. Tadi. Kemudian wa ammal ju'alatu ini ijarah sewa menyewa. Sedangkan wa ammal ju'alatu adapun ju'alah. Ju'alah ni kita bagi habuan, kita bagi sagu hati. Wa ammal ju'alatu lin nusuk. Adapun pemberian sagu hati untuk menjalankan ibadah haji. Jadi bukan dalam bentuk akad sewa menyewa. Kita suruh dia buat haji badal. Kalau masalah yang di atas tu dah dalam bentuk sewa menyewa. Aku sewa engkau. Atau aku upah engkau. Itu dalam bentuk sewa menyewa, upah mengupah. Ijarah. Sama ada ijaratul ain atau ijaratul zimmah. Yang ini bukan dalam bentuk sewa menyewa, upah mengupah. Tapi bentuknya ju'alah. Sekedar pemberian sagu hati. Kerana menjalankan haji badal. Ju'alah. Sekedar pemberian sagu hati ataupun komisen lah. Kerana menjalankan haji badal. Wa ammal ju'alatul nusuk. Adapun ju'alah. Adapun ju'alah untuk menjalankan ibadah nusuk ini. Fatujami'ul ijarata fi aksaril ahkam. Maka dia sama dengan ijarah. Fatujami'u maka dia ju'alah ini sama dengan ijarah. Fi aksaril ahkam pada kebanyakan hukum hakamnya. Dalam kebanyakan hukum hakamnya, syarat-syaratnya apa semua ni, dia sama saja dengan ijarah. Wa tufariquha yang berbezanya, ju'alah ni berbeza dengan ijarah dalam beberapa masalah. Apa dia? Fi jawaziha ala amalin majhul. Bahawa harus ju'alah ini atas amal yang tidak diketahui. Kalau dalam ijarah, mesti kena tahu. Al-muta'akidain, orang yang berakad, mesti kena tahu apa perbuatan yang nak dibuat, kemudian jenis perbuatannya dan lain sebagainya kan mesti kena tahu mana yang wajibnya, mana yang rukunnya, mana yang sunatnya kan mesti kena tahu belaka dalam ijarah. Tapi kalau dalam ju'alah, jawazuha wa tufariquha fi jawaziha, dan perbezaannya dalam ju'alah itu adalah harus atas amal yang tidak diketahui. Jadi bila kita bagi upah ju'alah, bagi upah sagu hati dekat orang untuk menjalankan haji badal kita misalnya, kita tak perlu tahu pun apa haji badal yang dia buatkan untuk kita tu, apakah jenisnya ifrat ke, tamattu ke, kiran ke.
ataupun dia buatnya lagu mana, kita tak perlu tahu pun. Sudah sah dah jualahnya. Wa ma'a ghairi muayyan, dan juga bersama yang tidak ditentukan. Tak ditentukan. Kalau ijarah mesti kena tentu awal-awal. Mesti kena tentu awal-awal. Kalau jualah tidak. Jualah tidak ditentukan pun tak ada masalah. Kemudian wa kauniha jaizatan minat tarafain, dan sesungguhnya dan keadaan jualah ini adalah jaizatan minat tarafain, adalah jaizah. Maksudnya jaizah di sini adalah kedua-dua pihak tu ada hak untuk membatalkan masing-masing. Jadi si orang yang memberikan sagu hati ada hak untuk membatal, si orang yang diberikan sagu hati pun juga ada hak untuk membatal. Itu maksudnya jaizatan minat tarafain. Wa ada mistihqaqil amili al-ju'la illa bitamamil amal. Dan juga bahwasanya ini berbeza dengan ijarah. Kalau ijarah mesti kena bayar di hadapan, mesti bayar di awal. Kalau ju'alah pula ada mistihqaqil amilil ju'la, bahwasanya orang yang diupah itu, orang yang kerja menjalankan haji badal ini, dia tidak berhak mendapatkan sagu hati illa bitamamil amal, melainkan selepas sempurna pekerjaan dia. Jadi selepas dia sempurna pekerjaan haji dan umrah badal ini, barulah dia berhak mendapatkan sagu hatinya. Selagi mana dia tidak kerja haji badal umrah badal, selagi itulah dia tak akan dapat sagu hatinya. Beza dengan ijarah. Kalau ijarah upah kena bayar di hadapan. Falau mata asna'an nusuki lam yastahiqqa syai'an. Maka kalau seandainya dia mati di tengah-tengah menjalankan ibadah haji badal atau umrah badal nih, dia yang orang yang melakukan akad jualah ini, yang orang yang diberi, yang cadangannya akan diberi sagu hati ini, dia mati tengah-tengah akad, tengah-tengah nusuk tu, lam yastahiqqa syai'an, dia tidak berhak mendapatkan sesuatu. Sebab berhaknya dia adalah ketika dah sempurna. Ini kan tidak sempurna. Dia mati di tengah-tengah perjalanan ibadah misalnya. Maka dia tak berhak dapat sesuatu. Kan beza. Orang yang ijarah, yang akadnya ijarah, walaupun dia mati di tengah-tengah, tetap akan dikira kan. Tetap akan dikira berapa banyak yang sudah dia buat, berapa banyak yang belum dia buat. Kalau seandainya yang belum dia buat sedikit, maka tolaklah yang sedikit itu. Yang dah dia buat akan dapat upahnya. Yang tak dibuat itu tak dapat upahnya. Itu kalau dalam ijarah. Kalau dalam jualah ni, mesti kena sempurna dahulu baru berhak dapat upah. Selagi mana tidak sempurna, misalnya dia mati di tengah-tengah, time wukuf misalnya dia mati, belum habis lagi pekerjaan haji. Maka dia tak berhak sesen pun untuk dapatkan upah jualah tadi, sagu hati jualah tadi. Itu dia. Wala yuqbalu qawluhu illa bibayyinatin, dan ucapan orang yang diberi sagu hati ini, yang dijanjikan sagu hati ini tidak akan diterima melainkan dia bawa bukti yang dia memang betul-betul sudah jalankan haji dan umrah badal. Kalau tak ada bukti, tak akan diterima dakwaan dia. Tak akan diterima dakwaan dia. Mesti kena bawa bukti, ada saksi yang mengatakan bahwasanya dia ni dah menjalankan haji badal dan umrah badal secara yang sebenarnya. Wa illa, kalau dia tak ada bukti, halafal mujailu, maka orang yang menjanjikan sagu hati itu akan bersumpah. Innahu, bahwasanya dia yang menjanjikan sagu hati, la ya'lamuhu, tidak mengetahui dia yang dijanjikan sagu hati itu dah pergi haji. Dah pergi haji badal. Makna apa? Bila bersumpah oleh orang yang menjanjikan sagu hati, maka pada ketika itu tak kena dia bayar upah. Tu dia. Tak ada kewajipan nak bayar upah sagu hati tadi tu. Maka jualah ini pun juga ada dua. Wahia ainiyatun. Maka jualah ni ada dua. Wahia ainiyatun, ada jualah aini. Jualah ainiyah. Kajal tuka litahujja. Seperti aku jualah engkau. Aku berjualah dekat engkau
untuk engkau menjalankan ibadah haji. Aku jualah dekat engkau untuk menjalankan ibadah haji. Aku janjikan sagu hati dekat engkau untuk engkau buat haji badal misalnya. Wazimmiyatan, wahiyya wazimmiyatun, dan ada juga jualah zimmi, jualah zimmah. Apa dia? Ka'alzamtu zimmataka tahsila hajjatin. Seperti aku ilzamkan, aku tetapkan dalam tanggungan engkau untuk menghasilkan haji. Untuk mendapatkan haji badal. Itu jualah zimmiyah. Fafil ula, maka dalam jualah yang pertama, fafil ula, maka dalam jualah yang pertama, fafil ula, maka dalam jualah yang pertama, jualah yang pertama, jualah aini tadi. Jualah aini. Salam dah. Sekejap sah, ada tamu. Kemudian tadi. Jadi fafil ula dalam jualah aini tadi tu. Fafil ula dalam masalah yang pertama, jenis yang pertama iaitu jualah ainiyah tadi. La budda, maka mestilah ayyina, bahawa dia orang yang berjanji akan memberikan sagu hati tadi, dia menentukan awwala sinil imkan. Tahun pertama yang mungkin untuk pergi haji. Au yutlqa, atau dia boleh juga menyebutkan secara mutlak sahaja. Menyebutkan secara mutlak sahaja. Yang mana kalau dia sebutkan secara mutlak, maka dia akan dihamal kepada tahun pertama sinil imkan. Wa illa, kalau dia tak sebut lagu tu, lam yasihha, maka tidak sah jualahnya ila akhiri mamara, sehingga sampai kepada penghujung apa yang sudah disebutkan tentang syarat ijarah ainiyah. Jadi jualah ainiyah tu sama saja. Jualah ainiyah tu sama sahaja, ini syarat-syaratnya seperti mana dalam ijarah ainiyah. Cuma bezanya tadi beberapa masalah yang disebut di atas tadi tu. Itu bezanya. Yang lain-lainnya tu sama sahaja. Seperti bahawa dia kena tentukan, kalau dalam ijarah ainiyah dia kena tentukan si orang yang dalam jualah ainiyah, si orang yang nak menjanjikan sagu hati tu kena tentukan bahawa engkau kena pergi tahun pertama daripada al-imkan. Tahun mampu untuk pergi haji, tahun mungkin untuk pergi haji. Kalau dia tidak sebutkan secara mutlak, kalau dia tidak sebutkan tahunnya, disebutkan secara mutlak sahaja, ya maksudnya tahun pertama sinil imkan. Tak boleh nak sebut nanti tahun 2027 baru misalnya, tak boleh. Misalnya mesti kena tahun 2026. Itu dia. Ila akhiri mamara, sampai penghujung habis syarat ijarah ainiyah, itu maksudnya. Jadi sama sahaja. Perbezaannya tadi yang disebutkan di awal tadi, ada beberapa perbezaan. Titik. Kemudian, wala tasihul ijaratu ala ziyarati qabrin Nabi sallallahu alaihi wasallam ma lam tandabit ka an kataba lahu biwarakah. Dan tidak sah ijarah untuk menziarahi kubur baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tidak sah ijarah untuk menziarahi kubur baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam malam tandabit, selama mana tidak ditentukan secara pasti kaan katabalahu biwarakah, seperti misalnya dituliskan surat untuk akad ijarah menziarahi kubur baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mesti kena ada surat bahwasanya engkau aku upah untuk menziarahi kubur baginda Nabi. Naam, ya. Tasihhu ala tablighi salami alaihi sallallahu alaihi wasallam. Naam, ya, sah ijarah mengupah untuk menyampaikan salam kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian titik. Wa tasihhul ju'alatu 'ala du'ai, dan sah menjanjikan sagu hati kerana orang itu berdoa. Kerana orang itu berdoa, lal wuqufi indal qabri, bukan untuk berdiri di tepi kubur baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi sah jualannya untuk mendoakan baginda Nabi, bukan untuk berdiri di tepi kubur baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Intaha.
Kemudian qultu, ini takkib daripada apa? Daripada penulis kitab. Ini kan fatwa daripada masalah tatimah tadi tu, masalah tatimah. Ini tatimah daripada kitab Ittihaful Faqih kan. Tatimah kemudian ditakkib oleh musannif kitab Bughiyah, Syekh Al-Masyhur Abdul Rahman Al-Masyhur. Beliau takkib, apa kata beliau? Qultu Kultu, mana tadi kultu? Kultu intaha tu intaha daripada kitab yang beliau tatimah yang beliau kutip dari yang beliau nukil daripada kitab Ittihaful Faqih. Kemudian kultu, aku kata, ni takkib daripada beliau. Qauluhu, perkataan musannif yang beliau nukil di atas tadi tu, fi syurutil ijarati wa bayani annahu ifrad. Qauluhu fi syurutil ijarah, dan perkataan musannif dalam syarat-syarat ijarah, wa bayanu annahu ifradun, dan keterangan bahwasanya itu dah haji ifrad ke tamattu ke ila akhirih, itu na'am, ya, memang seperti itu. Kemudian naqal al-Qurdi, Imam Muhammad bin Sulaiman al-Qurdi menukil daripada kitab Majmu' dan kitab Al-Ubab, annahu law qala, seandainya orang yang mengupah itu berkata, ajagtuka ifradan, aku upah kamu untuk ajagtuka ifradan, aku upah kamu untuk menjalankan haji ifrad. Wa in qaranta, jika engkau jalankan haji qiran, au tamatta'ta, atau engkau jalankan haji tamattu, faqad ahsanta, engkau telah berbuat baik. Jaza, maka boleh yang seperti itu. Ucapan daripada orang yang mengupah, boleh dia mengucapkan seperti itu. Wa takhayyaral ajir, dan orang yang diupah pun boleh memilih sama ada dia nak haji ifrad ke, haji qiran ke, haji tamattu ke. Boleh memilih orang yang diupah. Wahina izin, dan ketika itu apabila si pengupah mengucapkan sedemikian, ajagtuka ifradan wa in qaranta au tamatta'ta faqad ahsanta, jika dia mengucapkan sedemikian, fafihi pushatun lil mustajirina fit takhyir, maka di situ ada keluasan bagi orang yang diupah untuk memilih. Jadi dia boleh pilih ifrad ke, haji qiran ke, haji tamattu, itu terpulang dekat orang yang diupah. Titik. Wa qawluhu wa ayyakuna bainal ma'dubi wa makkata masafatul qasri, dan hendaknya bahwa antara orang yang lumpuh dengan Mekah itu adalah perjalanan qasar, 2 marhalah. Naam, ya. In ta'azzara hajjuhu, kalau seandainya orang yang lumpuh itu memang dia itu betul-betul uzur untuk pergi haji, wa ajaza anhu bil kulliyah, dan lemah tidak mampu sungguh untuk pergi haji secara keseluruhan, jazatul istinabah, itu harus dia itu is'al istinabah untuk menyuruh orang menjadi haji badalnya dia. Walau di Makkah, sekalipun dengan dia orang yang ma'dub ini kedudukannya di Mekah. Jelas bukan lagi 2 marhalah. Dah memang duduk dekat Mekah orang yang lumpuh tadi tu. Tapi karena dia memang lumpuh yang betul-betul lumpuh. Dan tak ada misalnya orang yang boleh nak dia menghantar dia atau nak bawa dia naik kerusi roda dan lain sebagainya, okey. Dia boleh mengupah orang tu buat haji badal dia. Ini qalahu fil fathi wa mukhtasaril idah. Ini dinyatakan oleh Imam Ibn Hajar Al-Haytami dalam kitab Al-Fathi, Fathul Jawad, wa Mukhtasar Al-Idah, dan juga dalam kitab Mukhtasar Idah. Imam wa Muhammad Ramli, dan ini juga dinyatakan oleh Imam Muhammad Ramli. Imam Muhammad Ramli dalam kitab Al-Ghurar lah, Al-Ghurarul Bahiyah, syarah daripada manasiknya Imam Nawawi. Dan juga oleh Imam Abdul Ra'ub Al-Manawi dalam kitab Nukhbatul Fattah. Khilafan, ini berbeza dengan pandangan Ibnu Hajar dalam kitab Tuhfah. Dalam kitab Tuhfah, Imam Ibnu Hajar mentarjih pandangan bahwasanya tak boleh. Tak boleh. Mesti kena jarak tu, mesti kena dua marhalah minima. Antara orang ma'dub dengan Mekah. Kalau dia duduk di Mekah, tak boleh istinabah. Ini dalam kitab Tuhfah.
Wa qawluhu fil ju'alati zimiyah, kemudian ucapan musannif dalam ju'alah az-zimiyah, lafaz ju'alah zimiyah, alzamtu zimmataka ila akhirih. Ini taqaddama fi ijarati zimmah. Dah terdahulu dalam ijarah zimmah, bahwa inilah juga syarat ijarah zimmah. Maka fal yuharrir, maka hendaknya orang yang nak melakukan ju'alah zimmiyah ini, hendaknya fal yuharrir, dia pastikan betul-betul lafaznya adalah lafaz ju'alah, jangan alzamtu zimmataka. Sebab alzamtu zimmataka itu sama dengan lafaz ijarah zimmah. Maka hendaknya kena fal yuharrir, hendaknya dia perbetulkan, perkemaskan lagi lafaznya, jangan alzamtu zimmataka. Jangan lafaznya alzamtu zimmah, sebab itu sama dengan lafaz ijarah zimmah. Okey. Itu takkib daripada musannif kita. Kemudian masalah tukab, masalah al-Qurdi. Masalah al-Qurdi. Awsa bihajjatil Islam. Awsa bihajjatil Islam. Dia berwasiat untuk menjalankan haji Islam. Jadi ada hamba Allah ni berwasiat sebelum dia matilah untuk menjalankan haji Islam. Summa hajja. Tapi ternyata sebelum dia mati juga, dia pergi haji dengan dirinya sendiri. Jadi si fulan ni berwasiat, nanti kalau aku mati, tolong tunaikan haji Islamku. Dia tolong tunaikan haji Islamku. Dia kata macam tu. Dia berwasiat lagu tu sebelum dia mati. Ternyata pada ketika sebelum dia mati juga, dia pergi haji sendiri. Maka macam mana? Lam tabtul wasiyatuhu. Wasiatnya tak batal. Wasiatnya tidak batal. Maka lepas dia mati, dia akan dijalankan haji badal untuk dia. Walaupun pada ketika itu haji badal untuk dia itu sudah lagi bukan hajatul Islam. Dah jadi haji sunat dah pada ketika itu. Tapi wasiat dia sebelum mati itu tak batal. Lam tabtul wasiyatuhu, tak batal wasiatnya. Jadi tetap lepas dia mati kena buatkan haji badal untuk dia. Bi khilafi ma law awsa bi hajjatin. Ini berbeza kalau seandainya dia berwasiat untuk menjalankan haji. Jadi dia berwasiat, tolong bila aku mati, tolong buatkan haji badal untuk aku. Dia berwasiat lagu tu. Walau li muayyanin. Walaupun wasiatnya itu adalah wasiat li muayyanin, kepada orang yang tertentu. Jadi dia berwasiat kepada orang tertentu, katakan dia berwasiat kepada si Alan. Wahai Alan, lepas aku mati, tolong buatkan haji badal untuk aku. Dia kata macam tu. Ternyata pas dia mati, lepas dia mati, fahajjanhu ghairuhu, ketahuan. Tiba-tiba ada orang lain, katakanlah namanya Khalid, menghaji badalkan dia secara sukarela. Jadi yang dia wasiati katakanlah si Alan. Ternyata Khalid yang buat haji badalnya dia secara sukarela. Awis tajarahul wasiyyu bimali nafsihi, ataupun si ghairuhu tadi, si Khalid tadi itu diupah oleh wasi, si penerima wasiat, dengan harta si penerima wasiat sendiri. Au bi ghairi jinsil musabihi au sifatihi, atau dengan selain jenis yang diwasiati atau sifat yang diwasiati. Berbeza jenisnya dengan wasiatnya, berbeza jenis yang dijalankan itu berbeza dengan jenis wasiatnya. Berbeza dengan jenis wasiatnya atau sifatnya itu berbeza. Maka bila macam tu batab tulu al wasiyah, maka wasiat pun batal. Wasiat pun jadi batal. Maka bila wasiatnya jadi batal, macam mana? Wa 'alal wasi fisaniyati bi aqsamiha al ujratul ajir min malihi kama fi tuhfati wan nihayah. Maka jadi tanggung jawab orang yang menerima wasiat, menjadi tanggung jawab si wasi dalam masalah yang kedua ini,
yaitu dengan semua jenis-jenisnya memberi upah kepada orang yang diupah daripada harta si wasi sendiri. Kama fit tuhfati wan nihayah, seperti mana dalam kitab Tuhfah dan Nihayah. Jadi dua masalah di atas itu, ausa bihajjatil Islam, masalah yang pertama, kemudian dia berhaji dengan dirinya sendiri, lam tabtul wasiat, wasiatnya tak batal. Masalah yang kedua, dia berwasiat dengan satu wasiat haji untuk menjalankan haji badal. Walaupun misalnya wasiatnya dia berwasiat kepada orang yang tertentu, tapi orang lain yang buat. Ataupun si wasi, si penerima wasiat itu mengupah orang lain dengan harta si wasi sendiri. Atau dia mengupah dengan bukan jenis yang diwasiati, atau bukan dengan sifat yang diwasiati. Maka semua itu adalah batal wasiatnya. Wasiatnya jadi terbatal. Maka tanggung jawab si wasi dalam masalah yang kedua itu dengan semua jenisnya itu dia memberikan upah kepada orang yang diupah daripada harta si wasi sendiri. Kama fi tuhfati wa nihayah, seperti mana termaktub dalam kitab Tuhfatul Muhtaj dan Nihayatul Muhtaj. Wal farqu, perbezaan antara masalah yang pertama yang kata tak batal wasiatnya dengan masalah yang kedua batal wasiatnya itu apa? Annahu bisaniyati, sesungguhnya pada masalah yang kedua itu lamma mata qabla al-haji, manakala orang yang berwasiat itu mati sebelum dia menunaikan haji, insarafatil wasiyatu, maka secara pasti wasiat itu terpaling kepada hajatul Islam. Sebab dia belum berhaji lagi kan, maka secara pasti terpaling kepada hajatul Islam. Falamma tabarra'a anhu, manakala ada seseorang yang sukarela menjalankan haji badal untuk orang yang mati tadi, sakatat, maka gugurlah kewajiban hajatul Islam orang yang mati tadi tu. Wa ta'azzara, dan pada ketika itu sudah tidak mampulah untuk dijalankan wasiatnya. Sebab apa? Sebab sudah gugur kewajiban hajatul Islamnya. Maka batallah wasiatnya. Sebab dah syurutul wasiyah dah gugur. Syaratul wasiyah dah gugur kan, pada ketika itu dah tak mampu dah dilaksanakan wasiatnya. Sebab ada yang sukarela menjalankan haji badal untuk orang yang mati tadi. Sama ada orang lain itu secara sukarela ataupun wasi itu secara sukarela menyerahkan hartanya untuk dijalankan haji badal bagi orang yang mati tadi itu. Maka sudah ta'azzara tanfidul wasiyah, sudah tak mampu untuk dijalankan wasiat. Bila wasiat tak mampu dijalankan pada ketika sebab karena yang syarat untuk wasiat sudah tak ada, maka akhirnya ya batal wasiatnya. Wa ammal ula, adapun pada masalah yang pertama, ausa bihajatil Islam summa hajja lam taqul wasiyatu, yang tu tak batal wasiatnya. Kenapa? Fa innama tu'tabarul wasiyatu indal maut, karena wasiat itu diambil kira ketika mati. Jadi ketika mati, jadi orang ini berwasiat hajatul Islam. Kemudian dia berhaji dengan dirinya sendiri menunaikan hajatul Islam. Kan? Jadi wasiat itu akan diambil kira ketika mati. Jadi wasiat sebelum mati hanya akan berkuat kuasa selepas mati. Nah, walaisa alaihi hajjatul Islam. Sedangkan ketika mana dia mati dah tak ada dah tanggungan haji, hajjatul Islam, kewajiban haji dia. Dah tak ada dah. Maka wasiat yang masih ada itu pansarapat ila ghairiha. Wasiat yang masih ada itu akan terpalinglah kepada yang selain hajatul Islam. Jadi wasiat hajatul Islam akan berubah menjadi haji biasa, haji sunat. Pansarapat ila ghairiha, akan terpaling kepada haji sunat. Maka waktu tabaru, maka akan diambil kira lah untuk kos penyelenggaraan haji sunat itu daripada sepertiga harta yang maksima boleh untuk wasiat. Hina izin pada ketika itu. Jadi akan diambil daripada sepertiga harta yang maksima untuk diwasiati. Okay. Kemudian masalah tu al-ashkhar. Ausa bihajjataini. Ausa bihajjataini. Dia berwasiat, ada orang mati berwasiat untuk menjalankan 2 haji. Dia kata, nanti bila aku mati, tolong jalankan 2 haji. 2 haji. Haji badal untuk dirinya sendiri, dan haji badal untuk mungkin sepupu dia kah, atau adik-beradik dia kah. Jadi 2 haji yang dia wasiatkan pada ketika itu. Li ghairi warisin. Dia wasiatkan untuk menjalankan haji badal 2 haji untuk selain ahli waris. Jadi bukan waris yang didapat wasiat ini, bukan waris orang lain.
Wa ayyanahuma, dan dia tentukan sebagai upah bagi menjalankan dua haji tadi itu adalah fikit ati agden. Satu lot tanah. Jadi upahnya adalah satu lot tanah. Ta'ayyanat, maka tertentulah satu lot tanah itu sebagai upah untuk orang yang menjalankan haji badal berkenaan. In wasi'aha as-sulus. Jika seandainya satu lot tanah itu adalah tercakupi dalam sepertiga harta maksima yang boleh diwasiati. Jadi katakanlah, misalnya satu lot tanah tadi nilaian dia dah 30.000. 30.000, sedangkan orang ini punya harta berapa? Punya harta 100.000, punya aset kekayaan 100.000. Maknanya sepertiga daripada 100.000 kan 33.000, 333 sen lebih kurang. Maka artinya apa? Artinya satu lot tanah ini itu masih memadai dalam bahagian, masih tercukupi dalam bagian sepertiga harta yang maksimal diwasiati. Maka ta'ayyanat, tentulah kita kena bagi satu lot tanah itu kepada orang yang diupah. In wasi'aha as-sulus. Zadat ala ujratil misli, meskipun dianya itu lebih daripada upah standar. Upah standar katalah 25.000 haji badal ni. Dua haji badal ni 25.000 upah standar. Tapi ternyata satu lot tanah tu nilainya 30.000. Okey, tak ada masalah. Wa wajabatil hijjatani amla, sama ada dua-dua haji yang dia wasiatnya adalah haji wajib ataupun tidak. Tak kisah. Sebab apa? Sebab masih tercakupi dalam sepertiga harta yang maksima untuk peruntukan wasiat. Titik. Naam. Az-zaidu ala ujratil misli wasiyatun tahtaju ila qabulin. Naam. Yang lebih daripada upah standar itu adalah satu wasiat yang memerlukan kepada qabul. Kepada qabul orang yang menerima wasiat berkenaan. Perlu ada qabul. Summa in qala, kemudian jika dia berkata, si orang yang berwasiat nih, sebelum mati ni dia berkata, tuba'u wa yusrafu samanuha. Jadi upahnya tadi adalah satu lot tanah. Jadi satu lot tanah itu kata orang yang berwasiat, nanti satu lot tanah itu dijual dan diserahkan harganya kepada orang yang menjalankan haji badal. Maka kalau macam tu wasiatnya, ba'ahal waris. Maka si ahli waris akan menjualnya. Summal hakimu, kemudian kalau apa? Kalau waris tidak menjualnya, hakim yang menjualnya. In lam yakun wasiyun, jika seandainya bukan orang yang menerima wasiat yang menjualnya. Kalau seandainya bukan si penerima wasiat yang menjualnya. Jadi waris, kemudian hakim. Kalau bukan si penerima wasiat yang menjual. Jadi yang menjualnya itu siapa? Si penerima wasiat. Kalau seandainya wasi tidak menjual, maka waris dan hakim yang akan menjualnya. Baru menyerahkan harganya itu, harga penjualannya itu kepada si orang yang diupah. Wa in qala, dan jika seandainya orang yang berwasiat tadi berucap dalam wasiatnya, takunu liman hajja fi muqabali amalihi, maka satu lot tanah itu adalah menjadi upahan, menjadi balasan kepada pekerjaan dia yang menjalankan haji badal. Takunu, ini satu lot tanah menjadi adalah liman hajja, bagi orang yang menjalankan haji badal, fi muqabali amalihi, sebagai balasan pekerjaan dia. Maka dufi'atlahu, diberikanlah satu lot tanah tadi dekat dia. Balil musalahu al-istibdadu, bahkan bagi orang yang mendapatkan wasiat berkenaan itu, al-istibdad, secara istibdad, secara unilateral, memaksa untuk mengambil satu lot tanah tadi itu, ba'dal hijjata, ini selepas dijalankan dua haji badal tadi itu, ingkanat muayyanatan ma'lumatan, jika seandainya bentuk wasiat dia bentuk wasiat yang muayyan, dah ditentukan orangnya siapa yang menjalankan haji badal, maklumatan, dan juga dah diketahui apa dia yang jadi upahannya tu, dah diketahui itu satu lot tanah tadi itu. Maka dia selepas dah dijalankan haji badal tu, dia boleh istibdad, dia boleh menguasainya secara unilateral.
tanpa perlu apa, walaupun waris misalnya kata jual dululah, nanti harganya baru kami bagi, walaupun waris kata macam tu, tak, dia boleh menafikan apa ucapan waris tadi, dia boleh terus ambil tanah tu dengan sendirinya, dengan secara unilateral. Wa illam takhrujil qit'atu minas sulusi, wa illam tukhrajil qit'atu minas sulus, kalau seandainya satu lot tanah itu tidak dikeluarkan daripada sepertiga harta yang maksimal boleh untuk wasiat, u'tubirat min ra'sil mal, maka itu satu lot tanah itu akan dikira daripada ra'sul mal, keseluruhan harta. In wajabatil hijjatan, jika seandainya dua haji itu adalah haji yang wajib. Walam tazid ala ujratil misli, dan dia tidak melebihi kepada upah standard. Satu lot tanah tadi tidak melebihi upah standard. Wa illa, dan jika seandainya haji itu bukan haji wajib, maka u'tubiraz zaidu, akan dikiralah yang lebih itu, wa ma qabalal mandubah, dan yang menjadi wa ma qabalal mandubah, dan yang menjadi apa, wa ma qabalal mandubah ni u'tubiraz zaidu wa illa tubiraz zaidu, maka jika seandainya hajinya itu adalah haji wajib tapi melebihi daripada ujratul misli, maka akan u'tubiraz zaidu, yang kelebihan daripada ujratul misli itu akan dikira dari apa, daripada sulus, daripada sepertiga harta yang apa, yang boleh maksimal untuk wasiat. Wa ma qabala, dan juga yang selainnya, yaitu al-mandubah. Wa ma qabala al-mandubah, yaitu dan yang selainnya sebagai apa, al-mandubah, yaitu haji sunat. U'tubira zaidu wa ma qabala al-mandubah. Dan yaitu haji yang haji sebagai balasan kepada haji sunat. Itu dikira daripada sepertiga. Fi malaukan ihdahuma wajibah. Ini kalau seandainya salah satu daripada kedua-dua haji tadi itu ada haji sunat, itu bukan ihdahuma. Wa illa, dan jika seandainya lebih daripada sepertiga, wa illa, seandainya lebih daripada ujratul misli, u'tubiraz zaidu, maka kelebihannya itu akan dikira daripada sepertiga harta maksimal untuk wasiat. Wa ma qabala, dan juga yang seterusnya, wa ma qabalal mandubata minas sulusi. Wa ma qabalal mandubah itu dan seterusnya itu haji sunat, itu dikira daripada sepertiga. Ini kalau seandainya salah satu daripada keduanya itu adalah wajibah. Kan wasiatnya untuk menjalankan dua haji. Jadi rupanya satu haji wajib, satu haji sunat. Maka yang haji wajib itu, kalau seandainya tidak melebihi ujratul misli, akan dikira daripada semua harta. Kalau seandainya upahnya itu melebihi melebihi upah ujratul misli, upah standar, maka yang kelebihan daripada upah standar itu dan juga haji sunat itu akan diambil daripada sepertiga harta. Yang maksimal untuk peruntukan wasiat. Kemudian seterusnya, mas'alatul ashar pula. Qaulus syaksi, ucapan seseorang. Sekejap Ustaz, nak minum sekejap. Qaulus syaksi, ucapan seseorang. Al-aqarul fulaniyu laka ya fulan. Tanah di sana itu, al-aqarul fulani, tanah di sana itu adalah milik engkau wahai fulan. Itu adalah sharihu iqrarin, itu adalah ikrar yang sharih, pengakuan yang sharih. Ini tasara alaih, jika seandainya dia mencukupkan diri dengan sekadar itu sahaja ucapan dia, itu adalah ikrar yang sharih. Fa in zada min mali, maka kalau seandainya dia tambah daripada hartaku, tanah yang di sana itu milik engkau wahai fulan daripada harta aku. Maksudnya ada pakinayatu wasiyatin. Maka itulah kinayah wasiat. Kenapa? Iz yahtamiluha wal hibatun najizah. Karena
ucapan al-aqarul fulani laka ya fulan min mali itu mengandungi wasiat dan juga hibah yang an-najizah yang berkuat kuasa serta merta. Kalau wasiat berkuat kuasa lepas mati, hibah berkuat kuasa serta merta. Maka perlu ditanyakan kepada orang yang mengucap itu niatnya apa? Untuk wasiat ke, untuk hibah ke? Fa illam tu'lam lahu niyatun lam tasbut. Maka jika tidak diketahui sebarang niat daripada orang yang berucap itu, lam tasbut, tidak akan sabitlah kedudukannya sebagai hibah ataupun kedudukannya sebagai wasiat. Kena tanyakan balik dekat itu orang apa niat dia mengucapkannya. Tak akan sabitlah itu sebagai wasiat. Wa in zada wasiyatan aw ba'da mauti muttasilan bil lafzi kana sariha wasiyah. Kalau seandainya dia tambah pula al-aqarul fulani laka ya fulan min mali wasiyatan misalnya. Kalau dia tambah wasiyatan atau dia tambah ba'da mauti selepas kematianku muttasilan bil lafzi bersambung dengan lafaz yang sebelumnya tadi tu, maka jadilah sarihu wasiyah. Kana sariha wasiyatin. Jadilah wasiat yang soreh. Artinya berkuat kuasa lepas mati. Tidak. Thumma law zada, kalau tambah pula lafaznya. Al-aqarul fulani laka ya fulan mimma li wasiyatan. Wa tusallimu ujrata hajjataini minka li wal ibni ammi. Ditambah pula lafaznya. Dan engkau serahkan upah 2 haji daripada engkau yang kau jalankan haji badal untuk aku dan sepupuku. Maka nuzir akan ditengok semula. Akan ditengok semula, akan dirujuk semula. Apa ni maksudnya? Fa'in qala, maka jika orang yang berwasiat tu kata, aradtu annal wasiyata fi muqabalatil hajjataini. Aku nak wasiatku mewasiatkan tanah itu untuk dia sebagai muqabalah, sebagai balasan daripada haji badal yang dijalankan, 2 haji badal yang dijalankan oleh dia. Jadi maksudnya ketika mana dia dapat haji badal, kan dia dapat upah. Maka upahnya itu perlu dia kembalikan, gantiannya dapat tanah. Kan begitu. Awid da'al warisu iradatal mayyiti dzalika wa saddaqahu al-musalahu. Ataupun waris mendakwa yang si mati menghendaki sedemikian. Wa saddaqahu al-musalahu, dan kemudian dan juga orang yang mendapatkan wasiat itu membenarkannya bahwasanya kehendaknya si mati memang sedemikian. Bahwasanya dia berkehendak yang tanah itu adalah untuk si orang yang mendapatkan wasiat, dalam masa yang sama dia perlu serahkan semula upah haji badalnya dia. Awit taradal urfu biisti'malihim siratal ikhbari wa hiya wa tusallimu ila akhiriha bima'na ala an tusallima wa nahwiha minal adawatil ilzamiyah. Ataupun berlaku uruf dengan penggunaan mereka penduduk kawasan itu sirat khabar, sirat jumlah khabariyah wahiyya wa tusallimu tadi itu maksudnya adalah ala antusallima, bahwa engkau mesti menyerahkan yang seumpamanya daripada al-adawat al-ilzamiyah. Istahaqqal aqara, istahaqqa, maka orang yang menerima wasiat yang menjalankan haji badal tadi itu akan mendapatkan selot tanah tadi itu, mendapatkan lot tanah tadi itu semuanya bil qabul, dengan dia menerima selepas kematian, wa taslim, dan pada masa yang sama dia serahkan semula upah 2 haji yang dijalankan. In kharaja minas sulusi mutlaqan, seandainya 2 upah 2 haji yang dijalankan itu adalah dikeluarkan daripada 1/3 harta peruntukan wasiat secara mutlak. Wa kaza, dan demikian juga in zada, jika seandainya lebih, upah haji itu lebih daripada upah standard. Wa kana ujratal misli, dan adalah wa kadza in zada, dan jika seandainya adalah lebih daripada peruntukan 1/3 harta wasiat, dan yang lebih daripada peruntukan 1/3 harta wasiat adalah ujratal misli,
adalah upah standard. Waqad lazimatul hijjatan, sedangkan dua haji itu kedua-duanya adalah haji wajib. Maka kena diserahkan belaka pada ketika itu dia dapat tanah dan dia serahkan balik upah dua haji berkenaan. Amma taswiru wujubu hujjat amma taswiru wujubi hijjatihi fawadihun. Adapun gambaran bahwasanya orang yang mati tadi itu wajib haji itu sudah jelas dah. Misalnya dia mati, dia tak jalankan lagi haji, sedangkan haji dah wajib atas diri dia. Wa amma hijjatu ibni ammihi, adapun haji sepupunya, macam mana haji sepupu ni wajib juga ke atas diri dia yang mati ni, macam mana cerita? Ka'an lazimathu, bahwasanya haji itu jadi wajib ke atas diri si mati, bisti'jariha, karena si sepupu itu mengupah si mati untuk menjalankan haji badal. Ternyata sampai mati si mati ini tak buat juga haji badal. Ijarahnya tentu ijarah zimmah ini kan. Tak buat juga haji badal. Maka akhirnya ketika dia mati tertanggunglah kewajiban haji badal sepupunya tadi itu. Au bi'irsihi lahu, atau karena dia mendapatkan warisan daripada sepupunya. Wa qad khallafa tariqatan, dia meninggalkan warisan, wa alaihi hajjun, dan juga pada masa yang sama ada kewajiban haji dalam tanggungan sepupunya, yang mana sepupunya belum pergi haji lagi, hajatul islam. Maka akhirnya dia sebagai penerima warisan daripada sepupu, dia pun juga kena jalankan haji badal untuk sepupunya, tapi dia sampai mati tak jalankan haji badal untuk sepupunya. Maka jadi ada dua kewajiban haji pada ketika itu ke atas diri dia. Titik. Fa in kanata mandubataini, jika seandainya kedua-dua haji yang dia wasiatkan itu adalah kedua-duanya haji sunat, husibata minas sulus, maka akan dikiralah kedua-dua haji tadi itu daripada sepertiga harta yang diperuntukkan untuk wasiat. Falau lam yusallimhuma al-musalahu walau bi'uzrin ka'an badara akhar walau ajnabiyan bi'adaihima batalatil wasiyah dipawati syartiha. Kalau seandainya falau lam yusallimhuma al-musalahu, kalau seandainya tidak diserahkan akan kedua-duanya oleh al-musalahu, oleh orang yang menerima, oleh orang yang diwasiati atau orang yang menerima wasiat, belum diserahkan. Jadi kan syaratnya mesti diserahkan upahan dua haji itu oleh si al-musalahu, si penerima wasiat. Ternyata dia tidak serahkan lagi. Walau bi'uzrin, sekalipun dengan keuzuran, dia tidak serahkan upah haji itu karena ada keuzuran. Apa keuzurannya? Ka'an badara akhar walau ajnabiyan bi'adaihima, karena ada orang lain yang bersegera menyerahkan upah haji itu kepada waris. Jadi sebenarnya yang punya kewajiban untuk menyerahkan upah haji adalah si orang yang diupah. Tapi ternyata sebelum dia serahkan, ada orang lain dah bagi dah awal-awal dekat si waris. Maka batalatil wasiyah, batallah wasiat itu kenapa? Lipawati syarja, karena keluputan syaratnya. Syaratnya kan si orang yang diupah yang menyerahkan, baru dia akan dapat tanah. Tapi ternyata ada orang yang menyerahkan duit upahan itu lebih awal daripada dia yang diupah, maka akhirnya karena dah terlupa syarat, batal wasiat. Tak jadi dia dapat tanah. Wa in ata bi ihdahuma, tapi kalau seandainya orang lain tuh menyerahkan upah salah satu haji saja. Jadi katakanlah dua upah haji itu 30.000, diserahkannya 15.000 saja. Separuh saja. Istahaqqa qistaha minal aqari faqat. Maka si orang yang diupah itu hanya berhak mendapatkan separuhnya sahaja, mendapatkan sebahagiannya saja. Jadi berapa yang diserahkan, misalnya katakanlah diserahkan 15.000, maka dia hanya berhak dapat setengah lot saja misalnya kan. Seperti itu. Sebab upahnya untuk dua haji 30.000. Jadi misalnya diserahkan 15.000 dapat 50% daripada lot yang dijanjikan, yang diwasiatkan. Kalau ternyata yang diserahkan 10.000, maka dia akan dapat 2/3 daripada lot yang dijanjikan, begitu. Titik.
Wa in tarakal akharu bi uzrin bi allam yasihal isa. Ka'an kana ibnul ammi qad hajja wa lam yusib at-tatawwu'. Wa in tarakal akhar bi uzrin. Tapi jika seandainya wa in tarakal uzra wa in tarakal akhar bi uzrin, dan jika seandainya dia tinggalkan penyerahan yang lain dengan asbab uzur, kan ada 2 haji. Tapi dia tinggalkan yang lain, artinya cuma dia buat 1 haji sahaja. Dia buat 1 haji sahaja. Diuzrin dengan ada keuzuran. Apa keuzurnya? Bi allam yasihal isa, karena pewasiatan itu tidak sah. Diwasiatkan 2 haji, sebenarnya bukan 2 haji. 1 haji saja. Ka'angka nabnul ammi, seperti bahwasanya sepupu itu dah pun haji dengan dirinya sendiri. Walam yusibit tatawu, dan tidak pernah berwasiat untuk menjalankan haji sunat. Jadi tidak ada haji yang perlu dijalankan untuk Ibnul Am. Hanya ada 1 haji saja, itu haji untuk orang mati. Tadi tuh. Maka lam yasihal isa, itu kan artinya tidak sah wasiat. Hanya yang dia jalankan apa? Yang dijalankan 1 haji saja. Dijalankan 1 haji itu untuk si mati, bukan untuk si sepupu. Wa in syakka fi qawlihi wa in syakka fi qawlihi wa tusallimu ila akhirih. Kalau ini masalah, kalau seandainya dia ragu, si penerima wasiat itu ragu dalam perkataan wa tusallimu. Walau urfa, dan tidak ada uruf bahwasanya wasiat itu di humila, wala urfa hamlun 'alal wasiyah, dan tidak ada uruf yang mana dibawa kepada wasiat. Tak ada uruf. Maaf, wala urfa hamlun. Wa in syakka, dan jika si penerima wasiat itu ragu fi qaulihi, dalam ucapan orang yang memberi wasiat, wa tusallimu ila akhir, dia ragu akan ucapan itu, sama ada betul atau tidak ucapan itu, ada atau tidak ucapan itu. Walau urfa, dan tiada uruf bahwasanya ucapan itu apa? Betul atau tidak ucapan itu maksud si orang yang mewasiat itu adalah untuk wasiat. Kemudian juga tak ada uruf bahwasanya itu dibawa kepada apa? Dibawa kepada ada adawat ilzamiyah, maksudnya waktu salimu tada ala antus salima, tak ada uruf macam tu. Maka humila alal wasiyah, maka tetap akan dihamal, maksudnya adalah wasiat. Fayastahiquha, maka dia akan berhak mendapatkan tanah 1 lot itu, wa illam yusallim al ujrah, sekalipun dia tidak menyerahkan pada masa yang sama upah hajinya. Sebab apa? Sebab tak ada uruf bahwasanya itu adalah ilzam, adawatul ilzam kan. Tak ada uruf bahwasanya itu ada adawatul ilzam, maka ya okey, dia dapatkan tanah itu sebab itu adalah wasiat. Kemudian dia tidak ada mesti kena serahkan upah tadi tu. Titik. Sebab tidak ada uruf yang seperti itu di kawasan tersebut. Naam, in qala al-musi huwa laka fi muqabalati ma tuaddihi min ujratil hijjataini lam yastahiqa illa bidzalik. Naam, jika seandainya orang yang berwasiat kata itu tanah untuk engkau, fi muqabalati, sebagai muqabalah, sebagai balasan apa yang kau serahkan daripada upah 2 haji. Maka lam yastahiqa, dia tidak berhak mendapatkan itu tanah illa bidzalika, melainkan dengan dia serahkan upah 2 haji kepada waris orang yang berwasiat. Tadi. Mas'alatu ba'kab, masalah bil faqih dengan al-Qurdi. Ausa bihajjatin alfa dirhamin. Ausa bihajjatin alfa dirhamin. Dia berwasiat untuk menjalankan ibadah haji badal dengan sejumlah uang 1000 dirham. Dengan sejumlah uang, upah ni lah, maksudnya upahnya 1000 dirham. Fa in zadat ala ujratil misli, kalau seandainya upah 1000 dirham itu dah melebihi upah standard, wa kharajat minas sulusi, dan ianya 1000 dirham itu dikeluarkan daripada peruntukan sepertiga harta yang boleh untuk wasiat, wajabal istijaru bi jami'iha,
maka wajiblah mengupah dengan keseluruhan 1000 dirham berkenaan. Wala yajuzu naqsul ajiri anha, dan tidak harus mengurangkan upah orang yang diupah daripada jumlah 1000 dirham tadi. Jadi mesti kena upah 1000 dirham. Tidak harus dikurangkan jumlah bilangan upahnya tadi tu. Sawa'un ayyanahu al-musi au ayyanal qadra faqat. Sama ada itu dah ditentukan oleh al-musi, maksudnya orang yang diupah ni dah ditentukan orangnya oleh orang yang berwasiat. Atau dia hanya menentukan qadarnya saja, orangnya tidak ditentukan siapa yang menjalankan haji badal, tak dia tentukan, cuma qadarnya upahnya 1000 dirham. Jadi tetap siapapun yang dapat amanah menjalankan haji badal ini tetap kena diupah dengan sejumlah duit 1000 dirham tadi. Bal lawis ta'jara bidunil muayyani wajib dab'uz zaid. Bahkan kalau seandainya itu orang yang diupah tadi itu, bal lawis ta'jara bidunil muayyan, bahkan kalau seandainya mengupah dia dengan yang selain ditentukan, katalah misalnya yang ditentukan 1000, ternyata orang yang diupah ini hanya menerima 800 saja. Wajib dab'uz zaid, maka wajiblah diserahkan yang lebih itu kepada orang yang diupah. Jadi ada lebih 200, kena serah juga lah 200 tu. Hadza in lam yakunil ajiru warisan. Ini kalau seandainya orang yang diupah tu bukan ahli waris. Wa illa, kalau seandainya orang yang diupah tu adalah ahli waris, tawaqqafa zaidu ala ujratil misli alal ijazah, maka terhentilah yang lebihannya itu atas ujratul misli, upah standar. Jadi katalah upah standarnya 700 je, sementara wasiat kata 1000. Maka macam mana? Yang 300 tu mesti kena ada tertakluk kepada kebenaran, alal ijazah tertakluk kepada alal ijazah. Terhenti ke atas kebenaran daripada waris-waris yang lain, nak bagi ke tak nak bagi dekat si orang yang diupah yang waris ni juga. Jadi, wa in kanatil alfu ujratal misli famadunaha jazal istijaru bi ba'diha idza istajma'al ajiru syurutal haji 'anil ghairi wa yakunul baqi tarikatan. Jadi wa in kanatil alfu, dan sekalipun misalnya 1000 itu adalah ujratul misli, adalah upah standard, pamadunaha, dan jumlah yang di bawahnya, wa in kanatil alfu ujratul misli pamadunaha, dan sekalipun adalah 1000 itu adalah upah standard, pamadunaha atau di bawah daripada upah standard, jazal istijaru bi ba'diha, maka haruslah mengupah dengan sebahagian daripada 1000 itu, idza istajma'al ajir, jika seandainya orang yang diupah itu mencukupi syarat menjalankan haji badal. Wa yakunal baqi, yang selebihnya daripada upah standard itu, tarikatan, adalah sebagai bahagian daripada warisan dia, bahagian daripada harta pusaka dia yang mendapatkan, harta pusaka yang dia dapatkan. Jadi mesti kena ada kebenaran daripada waris-waris, kan begitu. Mesti kena ada kebenaran daripada waris-waris yang lain. Tuh. Zada bil faqih. Jadi itu kalau seandainya orang yang diupah itu adalah ahli waris. Tawaqqafa zaidu ala ujratil misli, bahkan kalau seandainya 1000 itu sendiri ujratul misli ataupun di bawah ujratul misli, tetap si waris yang diupah ini dia perlu mendapatkan
kebenaran daripada waris-waris yang lain. Berapa mereka nak bagi upah dekat dia? Katalah, kami tak naklah bagi upah kat kamu 1,000, kata mereka. Engkau kami bagi 700 je. 700 je. Maka yang 300 tu akan ditolak daripada bagian faraid dia nantinya kan. Macam tu. Jadi kalau seandainya ajir itu adalah waris, maka dia perlu mendapatkan kebenaran daripada waris-waris yang lain. Perlu mendapatkan kebenaran daripada waris-waris yang lain. Zada bil faqih. Summa, masalah yang lain ni. Summa in wujida adlun. Kemudian kalau didapati ada orang adil. Ada orang adil yang lain daripada si penerima wasiat. Ada orang adil yang lain daripada si penerima wasiat. Aw amsal. Atau orang yang lebih layak daripada si penerima wasiat. Fima idha ammal fisku. Pada masalah apabila dah merata kefasikan. Orang fasik belaka. Cuma ada yang lebih mendingan, lebih yang kurang sikit kefasikannya daripada berbanding yang orang yang menerima wasiat ni. Kamah wal ghalib, sebagaimana ghalibnya sekarang ni dah merata kefasikan. Yahujju min apa? Min baladil mahjuji anhu, yang mana dia boleh berhaji daripada negeri orang yang dihaji badalkan, bitilkal ujrah, dengan ujrah berkenaan. Ta'ayyana maka mestilah dipindah. Bukan orang yang menerima wasiat yang menjalankan, tapi orang lain yang adil, atau orang yang lebih mendingan, lebih baik ketimbang daripada orang yang menerima wasiat. Ini riayatan limaslahatil mayyit. Ini sebagai menjaga, meraihkan kepada kemaslahatan si mati. Kenapa? Id sawabus sayri minal balad. Karena pahala perjalanan daripada negeri itu pun juga dikira sebagai pahala untuk orang yang dihaji badalkan. Bidalili tauzi'il ujrati alaihi walal a'mal. Dengan dalil petunjuk bahwasanya si orang yang menjalankan haji badal itu mendapatkan pembahagian upah atas perjalanan dan juga atas pekerjaan haji badal. Wa illam yajid nahwal wasi hajan bitilka sifati. Dan kalau seandainya tidak mendapati seumpama orang yang menerima wasiat, yang menjalankan haji dengan itu sifat, artinya tak ada orang yang adil, tak ada orang yang lebih mendingan ketimbang orang yang wasi ini di negeri itu, tak ada, melainkan mesti kena pergi tempat lain, melainkan daripada Yaman misalnya, ada yang macam tu. Awil miqat, ataupun daripada miqat. Bal au nahwi Makkah. Bahkan kalau seumpama orang yang adilnya tu tak ada dekat Yaman, tak ada dekat miqat, tak ada dekat negeri dia. Yang adanya dekat Mekah je orang yang adil tu. Macam mana? Az-zahiru, maka pendapat yang kuat daripada kajian pelbagai teks daripada ulama, jawazul istijar. Boleh kita mengupah orang yang adil walaupun daripada Mekah orangnya. Bal wujubuhu, bahkan wajib mengupah orang yang adil tadi tu. Nazaran limaslahatil mayyit, karena memandangkan kepada kemaslahatan si mati. Tentu lebih elok kalau orang yang adil yang menjalankannya ketimbang si penerima wasiat yang menjalankannya. Kitabul Bai', wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam wa ilmu atam. Kembalikan kepada Al-Fadil Ustaz Usmadi. Sila Ustaz. Tafadhal Ustaz.